Sama dengan bekel tengan, sama ampang, sama bekel tengan. Ya, bekel. Pak, bekel betul pisau. Ah, bekel betul tengok. Ah. Oke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tegak. Sikap. Sikap tak boleh tak? Dia macam
nila. Oo. Macam tu ya. Thank you. Thank you. Macam ni, maka macam ni. Nenek pegang betul-betul salah ni, Nenek. Ayolah. Okay. Studio tetap. Kau mager nak? Naya. Kau mulu anti, mager nanti. Cenai mulu kena anti. Kerup nak peris dengan putih serat nama tau. Apa? Sikat jadi daripada stand cepat tak? Indon. Nah, lu kau kau email ye, kau ye nak? Nengkan, macam mana?
Okay, bye-bye.